Hai semua kita bertemu kembali dalam Road to Success, Success SPM 2020. 2020 bersama saya Wani Keri dan saya Sisi Iman adik-adik <laughs> kita kat rumah tu mesti dah ready dah wani hmm. dengan buku nota highlighter betul. pen warna-warni betul <laughs> Nak apa yang bakal dikongsikan oleh cikgu kita hari ini? Ya, hmm. sebab apa subjek kita hari ini menarik hmm. dan ada perkaitan dengan kehidupan juga lah ya, dan selalunya hmm. kan orang orang bercinta dia akan guna perkataan subjek ini selalunya ni selalu. hendak ha. mesti tahu lah apa ni, kan ada chemistry hmm. yang kuat lah ah, chemistry tapi bahasa Melayu dia dipanggil kimia kimia ya jadi kita nak jemput cikgu kita hari ni ya hmm. cikgu kita seorang guru cemerlang ya hmm, so, khabarnya hmm. dah mengajar selama 31 tahun Ya, itu memang sangat berpengalaman hmm. kak hmm. Hmm. saya pun dah tak sabar sebab saya tak ambil subjek ini tapi hmm. saya sangat tertarik untuk belajar subjek kimia ni kerana um, akak pun pernah ambil dan ya, dan pernah. Fun. Tetapi uh -huh. mungkin dah lupa. Tak apa, kita ingatkan kembali. <laughs> okay, Jadi, kita uh -uh. persilahkan Cikgu, Cikgu Lee. Hai, salam sejahtera cikgu. Sahaja, cikgu. Sihat. Hai, sihat? Ah, Okey. Merah menyala hari ini ya. serta rambut kepo-kepo. Ya, <laughs> Rai itu bawa ong. Ah, yes. Ya. Ya. Cikgu, cikgu senyum panjang hari ini. Sangat ceria ya. nak ya. mengajarkan teknik untuk kimia kertas satu, cikgu. Ya. Sebelum kita berkenalan dengan cikgu sikitlah. Cikgu dari Sekolah SMK Seri Bintang Utara. Ya, dan, saya. M -m, dan cikgu mengajar kertas kimia sudah 31 tahun. Ya. Oh, Okey. Jadi hari ini uh, tanpa kita membuang masa, jom kita teruskan dengan teknik pembelajaran kita, cikgu. Mari kita. Ya. Okey. Orang kata tak kenal maka tak cinta kan. Betul. Ha, jadi sebelum cikgu nak share dulu ataupun cikgu nak ceritalah macam mana cara-cara tipsnya mm -hmm. nak uh, score ya untuk mata mata pelajaran kimia terutamanya untuk kertas 1. Mm -hmm. Ha, so inilah format kertas 1 kertas tu semua dah tahu iaitu 4541 stroke 1 tu ialah kertas 1. Mm -hmm. So di sini kita lihat di sini, ini ialah uh, kertas ini ada ujian objektiflah mm -hmm. yang ada gabungan aneka pilihan, mm -hmm. ada gabungan dan ada empat jawapan dipilih. Empat okay. jawapan di, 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 diberikan, disediakan. Mm -hmm. Pilihlah satu yang betul sahaja. Okey. Okey, so kertas ni ada 50 soalan, 50 markah. Mm -hmm. So mengambil 25% keseluruhan kertas mm -hmm. kimia caranya lah. Yes. Mm -hmm. Okey, lihat seterusnya. So untuk kertas ini dia ada uh, 1 jam 15 minitlah. So kalau kita bahagikan jadi calon-calon SPM di rumah dengan sini, maksudnya satu soalan tu jangan uh, apa kita habiskan masa yang panjang. So dicadangkan cadangan saja iaitu satu soalan dalam masa 1.5 minit. Yeah? Okay, jadi wajaran konstruknya kertas satu ini, dia sebenarnya ada 20 soalan yang mengingat 15 Uh, ...yang memahami dan 15 soalan itu yang mengaplikasi. Okay. Ha, yang ini yang semua nak dengar ni iaitu mm -hmm. aras kesukaran. Yeah. So, aras kesukaran ni bukan semuanya soalan yang susah. Uh -huh. Iaitu mengikut rasio ataupun nisbah 5-3-2. Maksudnya okay. 50% soalan yang aras rendah. Mm -hmm. Yang sederhana itu 3. Mm -hmm. Yang aras tinggi itu hanya 2 sahaja. Oh, ratio okay. dia. Jadi, mm -hmm. tak ada alasan calon tak boleh skor. Ya, yeah, mm. betul. Dan okay. special lagi boleh guna kalkulator. Zaman saya tak boleh guna kalkulator, kena semua kat sini. Faham? Okey. So lagi satu, Mak, tak kenal maka tak cinca jadi cikgu sediakan lagi analisa soalan-soalan tahun-tahun lepas untuk kertas Satu. daripada tahun 2015 sampailah 2019 untuk calon-calon tahun ini. Okey? boleh lihatlah di mana keberatannya tajuk mana yang ada banyak soalan ditanya right. okey kita lihat seterusnya ha ah, lagi satu ha <laughs> ah. sebelum semua pelajar nak katam ke nak pandai ke nak skor mm -mm. chemistry kimia Okey, ini mesti dalam tangan. Alamak. Ha, cubalah kita uh, menghayati jadual berkala berunsur ini. Uh -huh. So uh, sekurang-kurangnya calon-calon SPM nanti kena tahulah kalau jadual berkala sebelah kiri ini biasanya adalah logam. Uh -huh. Yang sini bukan logam. Uh -huh. Yang tengah-tengah ini adalah unsur peralihan. Mm. Okey, tapi dalam kertas satu, satu itu tidak diberilah mm. ya. Yeah? Tapi calon-calon uh, cubalah uh, tahu menggunakannya ya. Yeah? Mm -mm. Okey, mm. kita lihat seterusnya. Okay. Jadi, ceguk ke tu? Ha, ini awak tahu saya. So, Isaac ceguk percaya semua calon SPM ni sebenarnya Murid-murid uh, tingkatan lima ni dia boleh jawab soalan yeah. cuma dia tak confident. So uh, cikgu percaya you can do it. Yeah, uh, You <laughs> can do kalau it. Kalau okay. so, dia macam hilang semangat. Okey jadi uh, mm. okay, dia nak tinggalkan betul. semangat. Mm. We got chemistry hari ini. Mm -hmm. Okey oh, yes. on air lagi ya. Mm -hmm. So uh, cikgu akan pergi kepada soalan-soalanlah. Uh, yang pertama sekali cikgu akan uh, cuba kaitkan soalan yang soalan mengingat. Mm -hmm. Okey. Mm -hmm. Jom kita lihat soalan yang pertama. Mari. Yes. So ini adalah soalan actual SPM. Okey, iaitu tahun 2016. So kalau kita lihat soalan ini, soalan ini sebenarnya bila calon-calon baca ataupun murid boleh baca soalan, hmm. cuba cari dia punya keyword. Kalau di situ, cuba Wani tengok kalau soalan ni lah, mana yang Wani nak fokus? Hmm. Um, Wani akan fokus yang manakah monoatomic gas? Ha. Uh -huh. So, Gas mono gas mon atom, atom. Mon -atom. Uh -uh. mono. Uh -huh. Kalau orang biasa kalau mono uh -huh. macam kita kata apa? Mono tu berapa? Mono uh, satu. Mono tu satu. Okey, uh -huh. bagus. Okey, so okay. kita akan calon-calon uh -huh. fokus pada soalan tu kata arahan. Uh -huh. ya? Nak suruh cari apa? So dia dia perfasal ialah monoatomic gas. Okey, so tadi cikgu dah tunjukkan jadual color kan? Uh -huh. uh, jadi kalau monoatomic gas ya ataupun uh, gas yang ada satu atom saja jadi murid-murid uh, kena taulah itu mestilah daripada kumpulan 18 mm -hmm. so ini adalah unsur-unsur kumpulan 18 mm -hmm. kalau kita banding sini banding dengan jawapan sana memang dah nampaklah jawapan dia jawapan tu ya yes yih Ye. ah. betul ah, tak Helium. satu makan dalam tangan dah okey mari okay. okay. main teka je so <laughs> ada soalan yang sebenarnya dia uh, tak perlu Masa yang sampai satu uh, lama sangat itu 1.5 ah. minit dia kurang daripada situ. Mm -hmm. Okey kita lihat lagi soalan seterusnya ya. Boleh. Okey soalan seterusnya ini soalannya uh, kalau ada soalan yang dia tanya tentang maksud. Mm -hmm. Contohnya ni uh, dia nak maksud tentang isotop. Mm -hmm. Ha okey. Jadi sebelum uh, itu saya cikgu akan kongsikanlah tips macam mana kita tahu isotop itu. Bagi uh -huh. okay, saya cikgu bagi satu contoh. Contohnya ya, ini adalah isotop isotop untuk karbon. Uh -huh. So kalau lihat di sini, tengok gambar sini, kita nampak apa? Kita cari di sini. So kat sini kita nampak saya nampak tiga-tiga ni ada C C C C. Right ada C C C. Lepas tu dia ada 6666. So ini benda yang sama kan. Ah mm -hmm. so calon data pelajar kalau sini pelajar lima memang saya percaya dah taulah uh -huh. ini mesti karbon kan. Betul. Ini maksudnya unsur yang sama. Mm -hmm. 6 ini adalah nombor proton. So mm -hmm. dia sama. So lagi ini 12 13 14 tak sama kan. Ah mm -hmm. so pelajar kena taulah yang yang atas ini sebenarnya adalah nombor nukleon. Mm -hmm. So bandingkan ini sama ini yang tak sama. Jadi cari mm. jawapan tu memang dah lah. Okey. Mm. So jawapan dia adalah bebe okay. okay. so iaitu di atoms unsur yang berlainan ah, yang sama sorry yeah. nombor proton yang sama bilangan tapi different number of yes ini nucleon number tapi dia boleh uh, apa tu bila tolak kamu dapatlah bilangan neutron, neutron. Ah, yang tak sama so All di sini right. dah nampaklah dia punya bezanya ya yeah? okey okey so itu adalah soalan yang kedua aha uh -huh. boleh ikut boleh, boleh. Okay, bagus. Masihnya. So okay. kita pergi kepada soalan seterusnya. Nah, okay. uh, ini tahun 2014 pula. Mm -hmm. So ini pun soalan yang agak mudah, tetapi kalau uh, pelajar tak uh, tak faham ya dengan dia punya istilah tu, mungkin mm -hmm. pelajar tak boleh jawab dengan baguslah. So, kalau kita lihat soalan ini kita kita bila calon baca ya ataupun murid baca soalan cari keyword yang penting itu. Mm -hmm. so, kalau soalan ini kita nampak dia nak apa? Ya na, uh... sekali pandang perkataan... Elektrolit. Yes, elektrolit. Elektrolit. Yes. So sebelum itu cikgu tunjukkan gambar, ya elektrolit. Okey, so ah, di sini yeah. ada dua gambar. Uh -huh. so tu gambar ni menunjukkan ini, maksudnya dia ada positif, dan negatif. Uh -huh. Kalau itu, maksudnya ion lah, ion positif, ion negatif kan? Betul. So dia asing, dia boleh bergerak uh -huh. bebas. Okay. Kalau ini dia macam cantum sekali. So itu adalah molekul yang neutral. neutral. So untuk elektrolit dia mestilah yang boleh bergerak barulah dia boleh mengkonduksikan arus elektrik. Okey. So dari situ dah nampaklah jawapan dia. Air bergerak bebas yes. dalam keadaan akuas. Yes. Akuos. Oklah aku maksudnya berairlah. Berair. Mm. Okey. So uh, kita teruskan lagi kepada soalan 2 uh, 2015. Mm -mm. Untuk soalan ini, uh, soalan dia min dia minta senang saja. dia. Dia kata K ion. Ha. Uh, mm -hmm. K ion. K ion. Okey. So untuk ini calon-calon kena tahu lah apa dia klorin, hidrogen, nitrogen dan sebagainya. Contohnya mm -hmm. sini tips saya ialah, okey. so uh, kena tahu dia punya susunan elektron. Contohnya klorin 287, hidrogen 1 mm -hmm. dan sebagainya. Mm -hmm. So untuk sini uh, calon perlu tahu juga apa maksud cat ion, cat mm -hmm. -ion. ion dengan anion. ion. Ada beza mm -hmm. ni. Okey. Mm -hmm. So saya nak tunjukkan satu tips ya. Ah, ket kita lihat tulisan ikat ion. Mm -hmm. Kalau kita buat T itu jadi besar, mm -hmm. so ini nampak apa? T positif positif, positif. positif so ion itu sebenarnya adalah ion positif. Oh. Ha. So kita tahu ion positif itu adalah hidrogen ion. Sejawapan so, dia ialah hidrogen ion. So kalau klorin yang ini mereka hmm. tak boleh jadi ion lah sebab dia tak boleh derma elektron dia kena terima hmm. ya. Okey, kita oh. lihat seterusnya. Kenapa saya rasa sangat mudah ya? Mudah ke sebenarnya Masa kak buat dulu. Okey, pergi okay, daftar dulu? SPM. Nanti datang kelas dia. Okey, kita boleh okay. daftar balik awal ni. Ya, ya, ya. Okey, so kita pergi lagi soalan yang uh, aras yang lebih tinggi sedikit. Aha, uh -huh. uh -huh, boleh. Ah, so dia tanya ini pun selalu keluar dalam soalan esei atau soalan struktur lah. Uh -huh. ah, tapi cikgu tarik minat pelajar-pelajar calon-calon ke kertas satu. So uh -huh. di sini pun tanya soalan maksud. Mm -hmm. So jadi uh, bila calon-calon belajar kimia ni kena taulah maksud tu bukan maksud yang kita guna bahasa kita sendiri. Yeah. Mesti ikut uh, yang saintis cakap. Mhm. Mm Cikgu okay. kalau yang uh, mem ini masih lagi soalan dalam kategori memahami a uh, mengingat. Meng mengingat. Ya. Oh, mengingat. Oh, masih masuk pun masih lagi dalam yes. mengingat. Baiklah. Mm -hmm. Okey. Okey, so di sini electronegativity mm -hmm. ataupun kalau bahasa Melayu adalah ke-elektronegatifan mm -hmm. dia. Mhm. Mm so dia punya lawan kalau um elektronegatif, negatif, negatif lawannya apa? Positif. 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 So ada ke elektronegatifan, ada juga ke elektro Positifan. Ha, so pelajar kena kena bezakan kedua-dua istilah inilah. Okey, cikgu bagi tips dulu ya. Okey, okay, contohnya kalau kita lihat kalau atom klorin, Mm -hmm. Dia punya susunan elektronnya dia 287. 287, 287. So dalam 287 ini dia kena terima satu elektron lagi mm -hmm. supaya dia boleh capai 288. Mm -hmm. 288 ni saya bagi saya guna simbol lah uh -uh. SOEA uh -uh. iaitu stable octet electron arrangement. Uh -huh. Maksudnya yang hujung ini yang elektron balancey mesti 8. Oh. So 7 uh -uh. nak jadi 8. Eh sorry. Okey, tak apa dia. Right. Okey, 7 nak jadi 8 kenalah tambah, tambah satu tambah. so dia kena terima satu. So okay. that's why kita ada the ability of ion ataupun keupayaan ion uh, untuk terima elektron. elektron. Mm -hmm. okay. okay. So ini soalannya, soalan yang aras yang lebih tinggi sikit lagi iaitu mm -hmm. tentang penurunan. Mhm. Mm Okey tentang penurunan. Jadi uh, semuanya lebih kurang sama jelah. Terima elektron lepas tu terima oksigen macam susah sangat nak hafal. Right? Betul. Ha sebab itu cikgu sediakan satu jadual. Uh -huh. Jadi untuk memahami uh, istilah ya pengoksidaan dan penurunan ini, uh, ini tip saya. Betul. Kalau semua calon ni boleh hafal uh, jadual ini, Selesai masalah tentang pengoksidaan dan penurunan. Oh, okay. Alright. So first kali saya nak kongsikan kena tahu tu ni tentang tambah. Kalau pengoksidaan huh? itu adalah tambah oksigen. Tambah oksigen ha. Ini selalu macam dia berlawan. Yeah. Kalau sini tambah, sini tolak. Tolak. Okay. Uh -huh. So selain daripada kita boleh terangkan pengoksidaan dengan menggunakan oksigen, kita uh -huh. juga boleh gunakan elektron dan juga hidrogen. Uh -huh. NP itu maksudnya nombor pengoksidaan. Oh, nombor pengoksidaan. Ha. So di sini, kalau nampak di sini apa jawapan yang betul? Hmm. Meaning of reduction. Reduction. Penurunan. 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 Tolak. Uh, increase in oxidation. Dia. Yeah. Hmm. Uh, increase in oxidation number. Aha. Uh -huh. Ya ke tu? Hmm. Increase, increase dari ke sini. Oh, ah, oh, okay, difference. okay. Ah. ini turun maksudnya decrease. Aha. Gain. Ah. Gain. no, no, nah, no, nah, nah, Jawapan nah, dia A. Yeah, gain, gain of, electron. Yes. Yeah. Ha, itu maksud dia wanilah. Yeah, di ni kita memerlukan masa sebentar ya untuk menghafal jadual tersebut. Betul. Ah ha, jadi hmm, saya tak? nak lukis dulu. Ha nak lukis yes. dulu kan. Yeah. Jadi kita nak minta break sekejaplah. Ah ha, kita ha. jumpa sebentar sahaja lagi bersama dengan Cik Goli. Yeah. Ya, ya jangan ke mana-mana. Pilih kuarantin di sini atau Arantim di sini Pilihan di tangan bertemu kembali bersama yeah. dengan kami. Yeah. saya sisi Iman dan saya Wendy Carey dalam road to success SPM 2020. 2020. Ha sekali ni kita nak sambunglah dengan Cik Guli. Betul. Ha betul. ini adalah soalan yang berkenaan dengan jadual bekala unsur. Ingat mm. lagi tadi? Ya mm. ya. Ha, Okey. So, soalan ini kalau kita lihat, dia adalah berkaitan dengan kumpulan satu. Soalan mm -hmm. tu dah cakap. Lepas tu dia ada bagi gambar raja juga. Okey, ada gas oksigen. Mm -hmm. Dalam bilik ini, kalau tak ada oksigen susah kan? Mm -hmm. ah, Okey. So, di sini, soalan ini dia uh, dia panjang sikit. Mm -hmm. Dia bagi gambar raja. Lepas tu dia bagi siap-siap pemahatian. Mm -hmm. ah, so, yang ini kena ingatlah. Kalau tak ingat, tak ingat, tak faham, tak boleh jawab. Yeah. So, dia letak X, Y, Z. Dia tak bagi nama. Ha, jadi sebelum tu murid-murid kena tahu lah bila sebut kumpulan satu kena tahu kumpulan satu itu apakah unsur-unsurnya. Mm -hmm. Okey contohnya kumpulan satu tu ada litium, natrium, kalium, rubidium dan sebagainya. Mm -hmm. yeah? Jadi di sini kita lihat pemahatian dia. Jadi bila nak tackle soalan ni kita tengok sini, Okey kita tengok sini. Specialnya dia dia ada perbandingan sangat cegas. Mm -hmm pelahan lepas tu sangat cegas. Mm -hmm. Kalau pelahan tu maksudnya dia kurang aktif. Ah, Okey. Okay? Mm -hmm. Kalau dua-dua ni sangat cegas, maksudnya dia aktif. Mm -hmm. Jadi macam mana kita nak bezakan X dengan Z pula? Sebab dua-dua sangat aktif. So kat sini kita kena bezakan mereka dari segi warna. Warna flake tu. Ah kita apa next. Okey, oh, kita okay. pergi next. next. Okey, so cikgu sediakan tips di sini. Mm -hmm. Ah cantiknya kalau kalau kita tengok warna nyalaan tu dia ada merah, ada kuning yeah, dan ada, ada purple. purple. So kalau purple tu adalah kalium, potassium. Mm -hmm. Ini kalium, ini natrium dan ini litium. Mm -hmm. Jadi berdasarkan ini pengetahuan ini dan uh, memahaminya, jadi calon-calon dapatlah memilih jawapan yang betul. Yaitu mm -hmm. okay. kalau di sini dia nak lagi satu descending order. order. Descending mm. maksudnya dia nak susunan yang menurun. menurun. Yeah. Yeah. So di sini cikgu nak ingatkan calon calon dah mm -hmm. Ingat ya. Baca soalan ini dengan teliti sama ada kadang-kadang dia nak susunan menurun, kadang-kadang dia nak susunan menaik. Betul. Ha, so kena baca dengan eloklah dengan kehendak soalan tu. So ya. kalau ini maksudnya menurun, maksudnya kalau di sini kita nampak ini paling tinggi kedua ya. dan ketiga lah. Ya. So sebab itulah jawapan dia adalah x, x z dan y. Dan y. y. Kalau tersilap right. pandang jawapan akan salah. Yeah, ha, saya betul. rasa cikgu mewakili litium tengok warna baju sama. Merah-merah menyala. Okey, baik cikgu. Okey, kita teruskan. Mm -hmm. Okey, kita beralih kepada SPM 2011 mm -hmm. iaitu soalan yang nombor 23. So kita lihat soalan ini dia perhendakan bahan yang boleh mengkonduksikan elektrik. Mm -hmm. Okey. Pastu dalam keadaan aqueous mm -hmm. ha, dalam keadaan aqueous so untuk itu uh, jadi uh, nasihat saya ataupun tip saya di sini pelajar-pelajar kena tahu tentang sedikit pengetahuan tentang garam terlarut mm -hmm. so yang ini bukan saya ambil dari mana ada dalam buku teks ha, baca buku teks anda ada benda-benda ini mm -hmm. okey okay. so kat sini kalau ada cara nak tahu apakah garam-garam yang larut dalam air mm -hmm. yang mana tak larut jadi dia pasti boleh jawab soalan ini jadi kita lihat di sini kalau di sini ada natrium klorida. Ya. Yeah. Okey. Semua garam mm -mm. amonium, natrium larut dalam air. So kita okay, mm -hmm. akan pilihlah natrium klorida. Natrium -klorida. Ah, yes. Kalau ada jadual ini ataupun kalau dah boleh ingat ataupun boleh hafal jadual ini, mm -hmm. ya. Yeah? Okey okay. kita teruskan. So jawapan dia. Ya. Hmm. Yeah? Alright. Okey, kita pergi mm -hmm. pada kepada pula soalan yang uh, yang ada gambar rajah. Mm -hmm. Okey, di sini ini cantik ya. Macam bulat-bulat. Okay, ini, yang dia. Nampak macam, macam nak main archery itu. Ya, archery uh -huh. itulah. Ha, jadi, bila jawab soalan tu archery itu kena cuk. Lepas asal-asal dia lah. Okey. So, tip saya sebelum ni kita tengok dulu soalan dia. Dia ada Q Aion. Uh -huh. ha, jangan selalu pelajar dia berbaca. Negatif dia kecil sangat tau. Dia tak nampak. Uh -huh. ha, yeah. Saya Bukan. kata lihat tapi tak nampak. <laughs> Okey, jadi tip saya di sini. Kena tahu bahawa kat sini... Mungkin orang yang tak tahu kimia dia tak faham. Kalau orang mm. yang belajar sains, belajar kimia dia nampak bulat-bulat ni, mm. dia bilang ni ada dua. Kalau bulatan yang kedua itu ada lapan titik lapan. kan? Mm. Ha, lapan titik itu maksudnya ada lapan elektron. Mm -hmm. So kita tulislah ini adalah dua lapan. Mm -hmm. Dua lapan maksudnya oktet. Macam muzik kan ada octar kan? Mm. Ha, not tu. So okay. di situ lagi satu kecil ini maksudnya apa? So di sini dia nak q atom. Q -atom. Dia nak q atom. So baca soalan ini dengan teliti. Kadang-kadang dia nak walas tapi dia nak apa dia nak atom ataupun ion mm -hmm. okey tapi gambar raja yang diberi ni ion mm -hmm. dia nak atom mm -hmm. ha, so di situlah yang selalu pelajar akan mungkin akan tersilap mudah akan silap oh, so okay. di sini kena tahu kalau negatif maksudnya dia terima satu elektron mm -hmm. so kalau ini 28 sebelum dia terima tu berapa 28 mm. dia terima sebelum dia terima maksudnya 2 point? Tujuh. Tujuh, pandai. Oh, Tujuh. bagus. Okey. So dia punya elektron hmm. adalah? Tujuh. Okey, look. Valence maksudnya yang luas sekali lah. Okey. Next ya. Okay. Masih okey? Masih. Okey, okay. so kita teruskan. So Tujuh. maksudnya alkali ini adalah uh, bahan yang boleh larut dalam air. Okey, lepas tu bila kita test dengan uh, pH paper ataupun litmus paper merah, dia akan, akan jadi biru. Biru, mm. bagus ataupun kalau di rumah kita boleh buat kan yang ni penunjuk kita mm -hmm. boleh guna kobis tu yang warna purple itu mm -hmm masak dalam air kita ambil air tu kita boleh test. Mm. Ah. Boleh cuba di rumah nanti. Okey okey. Nanti kita cuba. Saya yeah. akan cuba. Okey, seterusnya okay. kita pergi masih dalam tajuk yang sama. Mm -hmm. Tadi tentang alkali, sekarang yeah. kita pergi pula tentang asid. Mm -hmm. Jadi di sini soalan yang sering ditanya lah dan agak penting juga. Jadi asid tu dia ada beberapa jenis. Mm -hmm. So dia ada monoprotik dan ada diprotik. Mm -hmm. Kalau mono tu maksudnya satu, mm -hmm. di tu maksudnya dua. dua. So kena fahamkanlah diprotik tu apa maksud So, dia bagi asid na macam nama saja. Mm -hmm. Kalau tak faham apa itu diprotik. Mm -hmm. Hmm, Susah lah kan? nak jawab yeah. kan? Okay. Uh -huh. So, kita lihat. So, sebelum itu mungkin boleh senaraikan formula dia. Contohnya kalau asid sulfuric, H2SO4 dan seterusnya lah. Boleh lihat di sini. Mm -hmm. Okay, sekarang dia nak diprotik. Maksudnya yang ada dua hidrogen lah. Uh -huh. So, nampak uh -huh. sini H2. Uh -huh. H2. Uh -huh. H2. Asid okay. sulfuric. Okay, so asid adalah... Uh -huh. Satu minit pun tak sampai dah yeah. boleh jawab kan. <laughs> ha so murid-murid uh, uh, di di rumah so ingatkan formula-formula asid ni lah sangat berguna. Mm. Okey. Okey. Ya. Yeah. Seterusnya kita pergi kepada ini soalan yang uh, dia tak macam di apa mesra murid-murid ataupun mesra kawan-kawan di rumah sebab mm -hmm. macam tak biasa je. Parafin oil mungkin tak tahu kan. Yeah. Ha, Okey. So yang ini soalan ni kena tahu tentang uh, sifat unsur-unsur um, dalam jadual berkala lah, iaitu mm. kalau kita lihat di sini, jawapan dia adalah kalim. kalim. Kenapa kita pilih kalim? Sebabnya ialah kalim ini adalah uh, logam pada kumpulan satu. Mm. Kumpulan satu itu sangat aktif. Mm -hmm. Kalau you letak dalam tapak tangan, dia pun boleh bertindak balas. Mm -hmm. ha, so Dia pantang jumpa dengan air, jumpa dengan oksigen. Uh -huh. Sebab itu kita simpan dia dalam minyak supaya dia selamat. Mm. Ha, Okey? Seterusnya kita lihat. Okey, ini soalannya pula iaitu berkenaan dengan uh, produk dia kata uh, propana. Okey, propana. propana. So bila calon-calon tengok pro, nama propana tu, dia mesti dah tahu lah ini adalah sebatian yang macam mana? Hmm. Itu sebatian karbon kan. Hmm. Okey, sebatian karbon. Hmm. Lagi satu tips ya bila baca soalan ni dia kata terbakar. Hmm. Okey, kalau Cuba lah nak test ya. Oh, nak okay. Test lagi. Dengan tu okay. Word. Kalau Terus, pembakaran datang... tu rasa-rasanya dia perlu gas apa? Oksigen. Gas. Kita um... sudah perlu oksigen mm -hmm. kan? Ha. Lagi satu dia kata terbakar dalam oksigen yang berlebihan. berlebihan. So soalan tu dah bagi tips lah. Mm -hmm. So ada dua jenis pembakaran, satu yang lengkap, satu mm -hmm. tak lengkap. Kalau banyak oksigen berlebihan tu maksudnya lengkap lah. Mm -hmm. Okey. So kalau lengkap pembakaran lengkap dia punya Hasil tindak balas tu dua jenis, confirm. Mm -hmm. Dia tak lah dia uh, propana ke uh, butana ke apa-apa sebatin organik. Kalau terbakar, keywordnya ya pembakaran lengkap. Mm -hmm. Kalau lengkap, produk dia dua ini. Hasil tindak balasnya mestilah air okay. dan juga karbon dioksida. Yeah. So, nampak tak di sini konsep dia? Yeah. Pembakaran lengkap, produknya apa? Hasil tindak balasnya, mesti dapat apa? Kalau pembak pembakaran lengkap. Masih dapat air air dan carbon di of juga si. terkejut pula cikgu bagi soalan spontan. <laughs> ha. yeah, yeah. So maksudnya calon-calon <cuk> kena tahu benda inilah. Mm. Yeah. Okey, so kita dah boleh selesaikan soalan ini. <laughs> ha ini <cuk> SPN 2014, <28, cuk> 14. <cuk> Mana tahu tahun ini dia keluar kan. <cuk> yeah. Mungkin di sini dia tak tanya propana, dia <cuk> <cuk> tanya pentana. Sama sajalah jawapan dia. Itu. itu tipsnya, tipsnya ya. Okey. Okay. So, uh, masih boleh ikut saya lagi? Boleh, boleh cikgu. cikgu. Ah, semangat lagi. Oh, tapi We ini lain. Like, Kat kimia. So, let's kita belajar ikatan kimia dalam ki dalam subjek kimia. Okey. Okay? Jom. Terlihat? Ha, tu dia. Soalannya pertama cikgu sediakan ini adalah daripada tahun 2013. Mm -hmm. So, kalau anda lihat di sini dia tak bagi nama itu masalahnya. Mm -hmm. Dia kata bagi X, Y, Z saja. So di sini dia bagi Y dengan Z. Mm -hmm. Tapi kita bagi tips iaitu 2.4, 2.6. Uh -huh. So calon-calon memangnya sudah tahu 2.4 itu adalah susunan elektron. Mm -hmm. okey ini ni ada 2.4, ini 2.6. Maksudnya dia ada kalau jumlah kat ini ada 6 elektron, ini ada 8 lah. Uh -huh. So dari sini boleh teka. So di sini kalau kita lihat soalan ini dia nak type of bond, bond dengan dia punya uh, formula dia hmm. mesti betul hmm. okey so nak belajar Not nah okey saya sharekan lepas ni confirm guarantee boleh jawab dengan betul oh, okey okay. okay. so, okay. so toh, kita see we So first kali hmm. dia dah bagi kan kita ambil sajalah so y ni 2.4 2.6 hmm. kita tulis semula hmm. okey okay. nak jadi uh, sebatian dia mesti octet hmm. mesti ada mesti ada uh, hujung ni mesti lapan hmm. uh, mesti lapan valence electrons so empat okay. hmm kurang empat lagi lah. betul ya. kalau enam kalau cikgu silap betul bagi tahu ya enam uh -huh. kurang dua lagi 2. kurang dua lagi. ah uh -huh. ha. lepas tu pernah tengok Ultraman tak pernah. Ha. macam mana Ultraman keluarkan power dia? Ha. so kita guna kita guna power of Ultraman untuk solve soalan ini. Mm -hmm. so bila tiga empat ini kita ambil ni sebab koskan dia kita akan dapat dua Ha, ni ah, itu dia. Hmm, itu right? dia. Oh, macam uh. itu. Eh. 90 degree sempurna. Okey. So, 4, 2 kita crosskan jadi 2, 4. Mm -hmm. Lepas tu so, matematik sikitlah. Mm -hmm. Uh, apa, uh, merentas kurikulum. Mm -hmm. Kimia dengan matematik ni adik-beradik. Mm -hmm. So, 2, 4 jadi 1, 1 2. Mm -hmm. So, jawapan dia dapatlah Y ini mesti 1, Z mesti 2. 2. Mm. Jadi C okay. ataupun D lah sekarang yes. ni. Yes. So, lagi satu sebab ini ah uh, 4 dengan 6 maksudnya dia bukan kobel, bukan uh, unsur bukan logam mm -hmm. so dia mesti membentuk kovalen. Kovalen. So kena tahu ni covalent lah. Ya dia kongsi elektron. Okey. Okay. Baik cikgu. Ya. Yeah. Ini kita dah habis ingat, untuk ya? soalan yang melibatkan teknik Ultraman. Ha, lebih mudah untuk ingat. Mm -hmm. Tapi sebelum tu apa kata kita rehat dulu lah yeah. ya. Wan nak menghafal dulu dengan teknik ni. Oh iya ke? Bodoh sih. Okey, kita jumpa selepas ini. Yes. Eh, hey, eh, wo, masih nak keluar lagi. Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak. Elak confined space. Kawasan sempit, elak. Close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2020. Bersama saya, Wani Carey. Dan juga saya, Sisi Iman. Ha, Wani tadi dia kata dia nak guna teknik Ultraman. Dah tak lah. ada pula nampak dia pakai suit Ultraman tu. Ha, ah, tak, tak mana, Dek? Tak ada? Tak apa, saya hafal dah buat macam ni je. Oh, okay. ha, ya, cikgu. saya dah hafal, teacher. Okey, good. Okay, okay. okay. <laughs> tahniah, tahniah. Alright, jom kita teruskan, teacher. Soalan okay. seterusnya. So, tadi dah belajar macam mana nak bentukkan uh, sebatian kovalen, kan? Ya. Yeah. So, seterusnya soalan yang cikgu nak fungsi di sini adalah tentang sifat-sifat fizik okay. untuk sama ada sebatian ion ataupun mm -hmm. sebatian kovalen. Okey, okay, sebatian ion contohnya uh, garam yang kita makan, natrium uh -huh. klorida. Itu mm -hmm. adalah sebatian ion sebab dalamnya ada ion kan. Mm -hmm. Lepas tu so, air yang kita minum. Mm -hmm. itu molekul. So adalah sebatian kovalen. Kovalen. Mm -hmm. yes. So kalau ion itu dia ada logam dan bukan logam. Mm -hmm. Kalau kovalen, nak test lagi ni apa formula air? H2O. Bagus. H2O maksudnya ada hidrogen dan ada oksigen. oksigen. Satu hari kena minum berapa banyak air ya? 2 liter sekurang-kurangnya. Ah, amalkan habit ini ya. Hmm. Okey, so okay. kita balik ke sini. Cikgu nak share kepada anak-anak tentang murid-murid uh, tentang sifat fizik untuk uh, sebatian ionik dan juga sebatian kovalen. Hmm. Okey, cuba kita hayati soalan ini. Soalan ini dia bagi sifat dah. Ini dah cantik lah. Ini adalah tiga sifat yang memang calon SPM kena hafal lah. Ha, kena tahu, okay, dia bagi takat lebur, takat nidih tinggi. Larut dalam air tapi tak larut dalam pelarut organik. Lepas tu dia boleh mengkondusikan elektrik dalam keadaan lebur ataupun larutan ekos. Kalau tampak ini, ini macam semua positif, semua baik kan? So, ini mestilah adalah sifat-sifat untuk sebatian ion. Okey. Okey, contohnya garam yang kita makan, mm. boleh tak dia larut dalam air? Boleh? Boleh. Boleh kan ya. kalau dia masuk satu sudu kacau-kacau dia hilang. Betul. Eh, kalau hilang dia larut. larut. <laughs> Okey. Lepas tu kalau um kita nak bakar dia, supaya, panaskan dia supaya dia lebur, uh -huh. lambat kan? Ya. Ha, sebab takat lebur dia tinggi. Betul. Ha. So kalau okay. di sini kita nampak senarai yang diberi ini kita nak cari sebatian ion. -hmm. Kalau tadi saya kata sebatian ion mesti ada logam dan bukan logam. logam. Kalau sini nampak ni nampak ni natrium klorida. Satu saat. tak Dah dapat jawapan dah. Betul. Tepuklah sikit. tepuk. Okey, tepuk, tepuk, Okey, okay. Ya. Ini adalah tiga sifat untuk sebatian apa? Sebatian, ion. ion. Okey. Pastu sebatian kovalen macam mana pula? Sebatian kovalen tu cikgu akan bagi tahu betul saya tak payah bagi tahu oh, dah ada jawapan kat sini oh dah ada, oh, ada kan? Kan? ini sebatian ion sebatian hmm. kovalen terbalikkannya saja oh. sini tinggi Okey. So, cuba teka apakah sebatian takat kovalen? Takat debu dan takat dide yang rendah. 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 Hmm. Lepas okay. tu, terbalikkan ini pula. Tidak, Tidak larut, larut dalam, dalam air, tetapi larut, larut dalam, dalam pelarut organik. Organic. Ini memang pelajar cemerlang. <laughs> Lagi satu. Hmm. Tidak dapat mengkonduk. Mengkonduksikan Men kan elektrik. Okay, cukup, cukup. Ha sampai Aa, situ saja. Ha, so maksudnya apa-apa ya, pun dia tak boleh konduksikan. So dah dapat dua kan? Ya, yeah, ha, betul. Okey, kita teruskan. Mm -hmm. Wah, sekarang ni rasa bijak pula. Ya, yeah, kita belajar dengan <laughs> okay. guru cemerlang kita pun Cuba lihat ah. ini, mm -hmm. soalan ini, dia lebih kurang sama dengan soalan tadi. Cuma mm. dia tebak dia susunlah ayat sikit. Takkan tiap-tiap tahun keluar soalan yang sama kan? Yeah, betul. Ha, cuba tengok sini. Dia kata uh, sikloheksana semua nak kacau oh. awak saja. Mm, yang okay. penting kita tengok dia kata dia adalah uh, apa ni pelarut larut organik. organik. Mm -hmm. Okey pelarut organik bahan yang larut dalam sikloheksana. Mm. Ah so kita tak cari bahan yang larut dalam pelarut organik mm -hmm. dia mestilah sebatian kovalen tadilah. Mm. Right? Mm -hmm. So kita tengok nama ini Okey, kalau sebatian ion, saya kata tadi apa? Mesti ada logam dan bukan, bukan logam. logam. Tapi kita nak cari sebatian kobalan. Maksudnya mm -hmm. tak boleh ada nampak ada logam lah. Mm -hmm. okay, kalau batu kapur confirm ada ada logam kan? Yeah. Kalau ini dah oh, natrium. Oh ini dah ada aluminium. Yeah. So jawapan dia Neptunia yes. B. Belum oh, pasti betul lagi ya? Saya cek saya dulu. Ya. Sebut perkataan itu. Cek dulu, cek dulu betul tak? <laughs> ah. Okey, ah. okay, lagi satu. <laughs> Neftalina ni. Neptulina. Tahu tak apa dia tu? Tidak tahu. Saya percaya rumah awak pernah ada. Oh, ya ke? Oh. Tahu tak ubat gegat? Uh -huh. Ubat gegat tu Natalina lah. Uh -huh. Itulah Ia. namanya. Ya. Yeah. Um. Di rumah pun ada kan? Mm. Uh, itu adalah sebatian covalent. Mm -hmm. Okey? Uh -huh. Okey, uh -huh. seterusnya kita pergi soalan yang lebih kurang sama juga. Uh -huh. Kita okay, tak dikata X ni boleh alir elektrik dalam lautan ekos dan lebol. Uh -huh. So, ini mesti sebatian apa? Uh -huh. yang, yang boleh. Boleh asa uh, se sebatian Ayon, ion, ion. ion. bagus Yay, Okay, betul lepas tu a uh, takat dia tinggi confirm Ayon lah yeah. so kita nak cari Ayon tu saya kata mesti jumpa dalam tu mesti ada logam, logam. Dan, dan bukan logam. logam so nampak tak logam mana satu logam agak-agaknya oh. kalau logam uh, ada ada adakah adakah kalau C? Kalau ini C, carbon. Oh ini carbon, ini nitrogen. So, confirm mereka bukan logam. Oh, Mg okay. itu adalah magnesium. Logam kan? Mm -hmm. So, itulah jawapan dia. Mm -hmm. Jawapan dia B. B. Yeah. Yes. Tengok berapa makan dah dapat. Banyak kan? Banyak. <laughs> kita kumpul dapat makan penuh. Okay, dah. so murid-murid nak nak dapat makan yang banyak, ikut saya. Tips yeah. lagi banyak. Jom kita okay. ikut lagi. Okey, seterusnya. Oh, ini nampak bulat-bulat oh, ni. Kalau nampak macam ni terus macam ah, susah tinggal macam x x x x. Of course lah, kimia ni kan outstanding special sikit. Uh -huh. Kita tak boleh bagi soalan yang senang-senang. Ah, -senang. uh -huh. uh -huh. jadi tak Sebenarnya, boleh tinggal, Kalau tahu tips dia, tahu konsep dia, dia mudah saja. Uh -huh. Ini nampak banyak-banyak uh -huh. ni dia ada positif ada negatif. Uh -huh. Lepas tu ada MG. MG tu logam kan? Ya. Yeah. Uh -huh. Magnesium. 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 So ini adalah sebatian apa? Sebat so, ini mestilah sebatian Tadi kita ada dua kan, ionik mm -hmm. dengan ion. covalent. Ion. So ini adalah sebatian ion. ion. So dia kata, apakah sifat bagi sebatian itu? Mm -mm. Tak tahu ini pun tak apa. Kita cuma tahu ini adalah sebatian ion. Mm -mm. Betul? betul. So carilah uh, uh, yang ini yang betul dengan yang tadi tiga tu. Mm. Okay, bukan ion. C? Can conduct electricity. Hmm. Mana agaknya, orang mm. ni? Ha. Tadi kita kata oh. uh, apa? Kalau garam uh, dia boleh larut dalam air kan? So, jawapan dia A. A. Betul tak? Tak pasti. Saya dah lupa. Kita cek ya. Okay. Mesti A. Kalau A nanti cikgu belanja makan. Okey. Mesti A. Sebatian ayam. Ya cikgu. Betul cikgu. Yeay! Cikgu, cikgu belanja makan. Alah belanja lah ni. <laughs> Okey. Next. Okay. Kita akan pergi kepada soalan yang guna kalkulator. Oh, Okey. Ha. Okay, ini menarik. Ada so, kalkulator. So lagi sekali matematik dia merentas kurikulum. Mm -hmm. Dia Tadi kita ada uh, biologi semua kan. Sekarang mm -hmm. kita nak tengok ada kimia. Ada... Pengiraan, sorry. Ini mm -mm. melibatkan soalan yang penyelesaian masalah berangka. Okey, walaupun dia susah, I believe you can do it. Mm -hmm. Saya percaya kamu boleh buat. So soalan yang macam ni, ini soalan yang popular lah, iaitu berkenaan dengan empirical for uh, empirical Empyco. formula. okey So di sini dia ada bagi data, iaitu 0.4 gram logam X tu dia bertindak balas dengan fluorin, okay. menghasilkan 0.78 X Florida. Maksudnya uh -huh. satu sebatian. So di sini cikgu nak ingatkanlah calon-calon bila baca soalan, uh -huh. dia nampak ini 0.4 uh -huh. X, 0.4 gram X. Uh -huh. Lepas tu 0.78 dia nampak dia ingat Florida saja. Sebenarnya uh -huh. ini bukan Florida sahaja. Uh -huh. Dia telah X dan Florida. Florida. Ah, X, sorry, X dengan fluorine. Florin. Uh -huh. X dengan fluorine cantum jadi X Florida. Uh -huh. So kalau saya nak kalau dia kata X sudah 0.4. Uh -huh. X dan fluorin itu 0.78. Uh -huh. Jadi kalau saya nak fluorin saja, kita nak tambah ke dia nak tolak? Tolaklah. Mestilah tolak saja uh -huh. kan. Uh -huh. Ha okey. So yang ini saya nasihatkan semua pelajar kalau nak soal uh, buat soalan ini nak selesai soal ini uh -huh. guna jadual. Uh -huh. Confirm betul punya. Uh -huh. Okey kita tengok jadual saya kongsikan. Ni jadual yang cikgu sediakan. Ha, ah, ni jadual. Ah. So kita nak ada X dengan fluorin kan kita look X this tu. Ya. Yeah. Lepas tu kita gunalah formula. formula kena ingatlah. Uh -huh. Kira bilangan mol dulu. Uh -huh. So 0.4 ni adalah jisim dia. Ya. 40 itu adalah jisim uh, atau relatif bagi x. Jadi mm -hmm. pun ulang yang sama tapi kena buat kerja sikitlah. Mm -hmm. Jangan ini selalu pelajar dia silap. Dia ambil 0.78 bagi 19. Oh. habis. Sebab kita nak fluorin saja. Jadi yeah. kena tolak. tolak. Okay, bila tolak kamu dapat mm -hmm. ini. Lepas tu carilah dia punya nisbah mole oh. yang teringkas. Mm -hmm. So dapatlah 1 kepada 2. So maksudnya x1 F ini kena 2. Jawapan dia so, B. B. Ya, yeah, ah. dapat lagi markah. Okey, ah, dapat satu dia. markah lagi. Ha, maksudnya, ah, maksudnya tips yang dikongsikan oleh Cik Guli di mana bila kita nak gunakan apa soalan yang melibatkan pengiraan, pengiraan. kita mesti buat dalam bentuk jadual, jadual dan dia jadi yeah. lebih senang untuk kita dapat jawapan. So yang oh, itu hmm. ialah untuk hmm. empirical formula. Ah, formula empirical. empirical. Okey eh. Yeah? Hmm. Cikgu tunjuk lagi satu soalan. Hmm. Hmm. Yang ini uh, yang ini tak payah guna jadual. Hmm. Okay. Tapi saya ada satu tip special. Ah, ha, ha, tu dia. Jangan bagi orang tahu tahu oh, Okay. <laughs> share lama, saja dengan Wani dengan tak apalah kita sharelah kepada <laughs> semua murid, murid di Malaysia. Yeah. Yeah. So. Okey. Mm. Okay. kalau calon-calon uh, ataupun pelajar murid-murid uh, baca soalan, mm -hmm. dia tak macam yang tadi kan. Mm -hmm. Ini mesti ada melibatkan uh, A bertindak balas dengan apa, menghasilkan apa, mm -hmm. right? Yeah. So di situ dia dah soalan ini dia dah bagi persamaan tindak balas yang seimbang. Mm -hmm. Lepas tu baca soalan dia nak apa? Dia nak berapakah jisim maksimum? maksimum. So di sini ada satu, dua, tiga benda. Mm. Ini bahan, ini hasil tindak balas. So kena baca dia nak apa? Natrium, natrium oksida. oksida. Maksudnya dia nak ini, okay? Uh -huh. So jadi natrium oksida. oksida. Okay. okay. So saya ada satu cara yang saya panggil E Misses. E Misses. E saya cipta ha. sendiri. E Misses ni setiap satu ni mainkan peranan yang sangat penting. Mm. So E itu maksudnya step yang pertama mm. perlu ada persamaan kimia seimbang. Okay. Okay, okay, kita nasib baik soalan tadi dah bagikan. Yeah. So, E nanti kita tak payah buat. Okey, okay, langkah yang kedua, ini wajib. Kena mm -hmm. kira bilangan more. Mm -hmm. Okey, guna formula yang sesuai lah. Mm -hmm. Langkah yang ketiga pula, uh, yang ini penting ni. Ini kena bandingkan nisbah more bagi bahan yang kita dah tahu tadi mm -hmm. dengan kita nak cari. Mm -hmm. okay. Kalau banding mesti ada dua kan? Betul. Mm -hmm. Macam tepuk tangan sebelah boleh bunyi tak? Tak, tak boleh. Ah, macam tu. Uh, Okey, lepas tu barulah selesaikan masalah. Jom kita yeah. lihat. So... E dah ada tak payah buat. Mm -hmm. Tengok ni ini penting ya. Ini soalan yang selalu pelajar tak boleh buat, tak, tak, tak boleh buat dengan baik. Okay. So M maksudnya M itu adalah more. More. Okey, kena kira bilangan more. Okey. So bilangan more tadi di sini dia dah kata ada 11.5 11 gram. Mm -hmm. So kita ambil saja bahagi dengan JA dia. Jisim mm -hmm. atom relatif dapatlah 0.5 mm -hmm. more. Okey, selamat biarkan di situ. Okay. Langkah yang ketiga R A ingat ratio lah, sorry lah, cikgu guna bahasa Inggeris ya. Uh -huh. Ratio tu maksudnya nisbah. Uh -huh. Nisbah. Sekarang kita tahu tentang natrium. Yes. Masalah ini, masalah kita adalah tentang natrium oksida. Uh -huh. Okey. Ni ya. So uh -huh. kalau saya tengok ini, natrium ni empat. Tapi natrium oksida tu dua sahaja. Uh -huh. So kita ambil lah nisbah ni empat kepada dua. dua. Lepas tu buat teringkas. Uh -huh. Dua kepada satu. satu. Maksudnya kalau natrium ni ada seratus, Uh -huh. Natrium okay, oksida tu kena separuh lah Kena uh -huh. 50 Kena halfkan uh -huh. dia yeah. Okey Kita dah ada ratio Tadi kita guna 0.5 kan uh -huh. Okey So maksudnya 0.5 ini kena bahagi 2 uh -huh. Ikut ratio ini uh -huh. Right Okey dapatlah 0.25 uh -huh. Okey Lepas tu Kenalah Selesaikan masalah uh -huh. Masalahnya ialah kita nak cari jisim Okey So kalau nak cari jisim GC ni kita nak cari GC kena guna formula lah iaitu GC mol bilangan mol dalap dengan GC molar. GC molar. Okey, bilangan mol dah ada kan 0.25. Yeah. Lepas tu GC molar. Hmm, GC molar -mola? natrium oksida kena kira Oh, okey. Okey, 62. 62 oh. macam mana saya dapat? Na uh -huh. Na2O. So N1 Na 23. -hmm. Uh -huh. Tolong saya 23 tambah 23. 46. 46. Mm -hmm. Lepas tu tambah lagi oksigen ada 1, 16. 46 tambah dengan 16 lagi? Uh, 62. Yes, 62. Uh -huh. Lepas tu uh, bilangan mol darab dengan jisim molar. Mm -hmm. Maka dapatlah 15.5 gram. Yeah. yeah. So ingat ya, soalan yang berbentuk macam ini, mm -hmm. like this, mm -hmm cuba guna kaedah saya iaitu imisis imisis ah rasanya kan bila dah tersalah sebut tu mungkin nak berehat sebentar kot yeah, <laughs> kita berehat dululah sebab kita dah tahu banyak sangat tips dengan tips terbarulah kaedah imisis. E mm -hmm. Ah nak tahu tips lebih lanjut kita jumpa lagi dalam road to success SPM 2020 sebentar je lagi. Mm -hmm. Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and warn dan elakkan 3S. Tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat. Kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama kita jaga kita. Budayakan normal baharu, bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. sempat kita buat senaman tuan ni. dah stretch semua. Barulah kita rasa cergas untuk belajar hari ini. Ya, semestinya mm. dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Okey, baiklah, Cikgu Lee. Uh -huh. Kita sambunglah belajar. Okey, so kita kadal cepat sikit. Ya. Ah, boleh, Cikgu. Kadal, Welcome. kadal. Uh -huh. Okey, kalau lihat di sini, ini adalah soalan tentang kadal tindak balas. Uh -huh. Tingkatan lima. Okey, so contohnya diberi jadual ini kamu disuruh anak murid-murid uh, calon-calon murid -murid disuruh untuk mengira kalau tidak balas. Mm -hmm. Okey. Jadi di sini saya nak kongsikan macam mana nak kira. Jadi kalau lihat di sini semua 33 ini. Tapi ini maksudnya ini yang habis. Ambil mm -hmm. yang ini sahaja. Jadi untuk kira kalau tindak balas kita ambil sahaja. Maksudnya sini tindak balas dah lengkap. So ambil saja yang ni 33 bahagian 180. Ah. Jadi dapatlah jawapan dia. Gunalah kalkulator kan. Dia mempersilakan ambil ramai Gunaja. pelajar dia silap dia ambil 270 dengan 33 ni. Okey. Oh. Okay? okay. So okay. seterusnya Alright. ini adalah juga masih soalan kiraan iaitu hmm. tentang sel kimia. Wow. tak bateri. Guna. Wow. bateri tu sebenarnya nak sel kimialah. Hmm. Okey. So contohnya katakan uh, diberi jarum macam ni mm -hmm. okey ada elektrodnya ada sebelah Q ada positif dengan negatifnya mm -hmm. ini bacaan voltmeter lepas tu kamu disuruh ya murid disuruh untuk mengira bacaan voltmeter kalau kita guna R dan Q mm -hmm. ya untuk okay. kuprum dan ferum mm -hmm. so untuk itu saya nasihatkanlah gunakan ini buat satu uh, garis arrow untuk kita bentukkan siri elektrokimia mm -hmm. so contohnya siri elektrokimia yang ini magnesium ni Okey. Susunkan. Okay. Ambil yang ini, kita Aha. masukkan. Kalau magnesiumnya dengan kuprum, 2.7. Hmm. Okey. Magnesium dengan zinc, 1.6. Zinc dengan dengan uh, uh, ferrum, hmm. 0.3. Okay. Tapi so, dia tak bagi iron dengan kuprum. Dia suruh kita kira. So kalau kalau garip buat gambar macam ini, dan jelaslah. Maksudnya okay. 2.7 tolak tolak 1.6 tolak 0.3. So dapatlah jawapan dia. Lebih mudahlah nak tahu apa yang yeah. nak Jadi, so, jadual ini gambarkan dia dalam bentuk macam ni. Alright. Yeah. So ini kita susunlah dalam sek dia. Okay. Ha? Okay. So tips, okay. So, tips dia. Yeah. Seterusnya kita lihat kita dah daripada apa soalan penyelesaian penyelesaian masalah berangka uh -huh. sekarang kita beralih kepada proses proses soalan-soalan okay. proses kimia ni dia tak aras yang tinggi sangat dia uh -huh. aras rendah saja kebanyakannya uh -huh. okey soalan yang mudah saja jadi cik akan pergi laju sikitlah okey okey untuk yang ni uh, kamu di uh, calon di ya untuk cari proses untuk iodine crystals ya uh -huh. dipanaskan itu So apakah nama prosesnya? Okey, cikgu mm -hmm. tunjukkan gambar. Hmm. Wah. Wow. So kita panas selalu kalau pertukaran keadaan uh, fizikal tu dia bertukar mm -hmm. daripada pepejal mm -hmm. jadi cecair, mm -hmm. baru jadi gas kan? Betul. Ha, tapi iodin ini special. Mm. Dia terus daripada pepejal jadi gas. So mm -hmm. yang ini kita panggil dia sublimation, sublimation ataupun dalam bahasa melayu adalah bermejawapan. Mm -hmm. Ini soalan yang mudah. Soalan okay. mudah. Okey, seterusnya. Suka makan manjerin? Suka. suka. Nah, so belajar kimia boleh buat manjerin. Oh, okey, bukan di sekolah lah, kena pergi universiti lah. Alright, boleh, okay, boleh. Okey, tapi di uh, tingkatan lima, belajar uh, dia punya konsep lah. Hmm. Okey. So di sini dia tanya dia nak namakan proses. Kita, dia bagi palm oil, minyak kelapa sawit, nak hmm. macam mana nak jadikan dia manjerin. Ha, so dia ini ini adalah sebatian karbon mesti sebatian karbon tak tepu. Jadi hmm. untuk buatkan itu kita buatlah hidro hal peng okey guna proses tu saja baik ha oh. okey ni soalan yang tentang proses soalan yang mudah ya. juga okey so kamu uh, diberi C4 ini adalah butano nak jadikan dia buten okey kena melalui proses apa okey so untuk itu prosesnya ialah butano kepada buten jadi mestilah proses yang dinamakan pengdehidratan hmm, dehydration. So yang ni uh, just kena hafal sajalah. Ya, betul. Okey, kita teruskan ya. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan ini pun soalan nampak susah tapi sebenarnya senang saja. Ah. Kalau calon-calon uh, uh, kenal bahan itu. Tadi saya dah mulakan. Mm. kalau uh, tak kenal maka tak, tak cinta. cinta. So kalau tahu apa itu uh, apa tu larutan kalium dikromat berasid. Okey, tipsnya ialah dia adalah ejen pengoksidaan. Mm -hmm. Kalau ejen pengoksidaan maksudnya kerja dia ialah pengoksidaan. pengoksidaanlah. Mm -hmm. so, Jawapannya pengoksidaan. That's ha -ha. oxidation. Yes. Oh, semua chin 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 je kat belakang. Yeah. Hafal depan je. Kalau proses, contohnya sekarang uh -uh. ni saponification. Mm -hmm. ha, ha. Kalau BM saponifi, Kasih. Kasih. Inilah yang proses buat sabun. Oh, okey. Ha -ha. Okey. Ha -ha. okay? So kalau nak buat sabun um, dia hey, contohnya dia bagilah ni tindak balas apa-apa kena tahu uh -huh. sikitlah uh -huh. okey so di sini yang pelajar mungkin keli, tak pandai boleh jawab dia tak, kalau dia tak tahu apa apa dia proses saponifikasi, tak boleh jawablah uh -huh. so ini adalah proses membuat sabun kalau sabun mestilah guna alkali yang kuat okey uh -huh. uh -huh. guna minyak dan sebagainya ye okay. okey uh -huh. so kita pergi lagi satu segmen yang agak penting uh -huh. dan selalu pelajar takut bahagian ini, iaitu asid akali dan juga kenapa saya replacita takut, takut? dia ya. sebab so, dia kata kena hafal ini, kena hafal itu sebenarnya oh. tak hafal dia kena tahu dia punya tips dia dan juga konsep-konsep dia okey okey so saya yeah. tengok say so, i believe you can do it mm. dia nak apa bilangan apa Ion, hidrogen Ion, hidrogen ambil mm. keyword dia okey tadi kita kata ada asid akali dengan garam kan mm -mm. so sekarang kita nak, cikgu nak kamu fokus kepada asid yang akali mm. bila saya cakap Uh, kalau kita cakap burgerlah di Malaysia ni mm -hmm. oh, kita burger, ingat? kita tahu satu jenama kan yeah. Kalau kata-kata ayam goreng mm -hmm. kita dah tahu dah apa. Mm -hmm. So di sini gunakan konsep itu balik bawa ke sini. Mm. Kalau saya cakap asid mm -hmm. dalam sini kena ingat dia mesti ion hidrogen. Mm -hmm. Asid ion hidrogen. Kalau alkali ion hidroksida. Mm. Alkali ion hidroksida. Yes. Okey saya cuba ingat. Okey. Okay. So di sini dia bagilah kalau kita lihat semua angka ni kan tak faham tak apa kita tengok angka ni semua sama. Mm -hmm, okay. Betul. Cuma yang berbeza nama kat belakang saja. Ya. Yeah. So dia nak dia nak tahu mana satu yang ada ion hidrogen paling banyak. Mm -hmm. So ada tips dia. Okey. Tips dia ialah kita cari asid diprotek kat sini. Mm -hmm. Tadi dah belajar, kan diprotek. Ya, yeah, ada dua. Ada dua iaitu asid Southbury. Southbury acid. so kalau dia dah maksudnya dia paling banyaklah uh -huh. sebab kalau satu more acid diprotic kita masuk dalam air dia akan ionize okey dia akan mengion dan menghasilkan dua more ion hydrogen compare uh -huh. dengan acid nitrik ataupun acid, acid yang lain uh -huh. right. itu tips dia saja betul nak cari paling banyak cari acid diprotic kalau nak paling sikit kita cari acid lemah acid iaitu lemah. Itano asid ataupun cukup yang kita makan kat rumah. Itano Tukulnya. Okay. Okey. Yes. Okey, next ya. Yeah? Boleh. Mm, Okey, yang ini pula. Lebih kurang sama je. Ini keluar pula yeah, tahun 2014. Mm hmm. Larutan manakah mengandungi paling banyak ion hidrogen? Aha. Uh -huh. Okey. So first first tengok sini kalau cubalah darab angka ni. Mm. Ini adalah uh, isi padu, ini adalah kemolaran. Mm -hmm. Mm -hmm. Kalau kita cuba darabkan angka-angka ini, lepas tu bandingkan, mm -hmm. ya. Yeah? Okey. So First kali kita akan lihat pada asid diprotik juga lah. Mm -hmm. Kalau darabkan di sini, angka yang paling tinggi adalah 0.3 darab dengan 2 dapat 0.6 kan. Jadi mm -hmm. okay, ini nampak banyak tetapi ini adalah asid lemah. Paling lemah. Ah, yeah. Okey. Baik. Mm. So jawapan dia masihlah asid sulfuric. Sulfuric. Sulfur. Itu dia. Okey, okay, seterusnya kita pergi kepada uh, garam mana yang larut ataupun tak larut dalam air. Mm. Yang ini tadi cikgu pun dah kongsikan gambarnya. Ini. Okay. Ha, masih yeah. lagi Ah, kepada ah, jadual ini. Ingat lagi saya kata ya. ada dalam <laughs> dalam buku teks kan. Yang ini mm. kena hafal, katamkan benih. Yeah. Tahu ini mesti dapat jawapan lah. Okay, okay. Iaitu hmm. pelambem dua sulfat yang yeah. tak larut dalam air. Okey, right. soalan yang senang. Okey, ini lah satu soalan yang juga agak uh, tak susah tapi kalau tak ingat warna dia susah lah. Mm -hmm. So di sini keyword dia ialah dia bagi dia kata satu uh, sebatian oksida itu warnanya ialah uh, brown. brown to yellow. Maksudnya warna bila panas dia warna perang, bila uh -huh. sejuk dia jadi kuning. Kuning. Mm. Okey, sebelum itu saya bagi tip dulu. Mm. Ah, inilah warna tiga warna ini mesti ingat. Uh -huh. Cuba ingatkan kalau putih tu banyak susah kita nak ingat. Tiga yang special ni. Kalau uh, PbO tu maksudnya plumbum dioksida uh -huh. dia mesti perang ke kuning. Ah, uh -huh. kalau sini apa? Perang, perang ke, kuning. ke kuning. So jawapan dia mesti something yang ada Pb lah. Ha. Uh -huh. uh -huh. So lead lah. Lead. Uh -huh. Kalau okay. dia kata sini saya cukup tukar soalan, uh -huh. Kata ini saya kata ni kuning ke putih. Hmm. Uh -huh. So dia mesti zinc oksida. So dia zinc. Pandai tu. Okey, kalau hitam kupu oksida. Okey. Oh, right. Okay. Seterusnya, uh -huh. ah yeah, yang ni. Oh macam lah ni Pak ni. apa ingat balik di sekolah. Mana? Ini apa? Ini panggil apa Ini penyediaan garam. Ah, uh, ending, uh, oh, okay. oh pandai pun, Ending dia garam gitu. <laughs> yeah. Ada asid ada alkali kan? Ini uh -huh. peneutralan. Uh -huh. Yang kita gosok gigi tu kan. Uh -huh. Ah, peneutralan. So kalau nampak sebenarnya nampak macam susah tapi kalau nampak ini nak sediakan garam, gunakan ini. Uh -huh. Itu confirm mestilah garam. Saya panggil ini garam ka. Short so, uh -huh. Form saja dia garam uh -huh. kalium. Natrium ataupun ammonium. Cari kat sini ada tak nama kat na? Kat na. na macam tak ada. Natrium. Ada kalium? Ada kalium. Ada natrium tak? Ada. Mana? B. B. Ha, itulah jawapan dia. Ah. That's all. Camp oh. kan? Ada penutralan, Ah ha, itu mesti kat na. Faham. Ah. Kat na. <laughs> okay, faham faham. Ha, okay, kita pergi lagi soalan yang aras tinggi sikit iaitu uh -huh. berkenaan dengan siri elektrokimia. Uh -huh. Okay, ini sangat berguna untuk tajuk elektrolisis bab 6, uh -huh. tajuk pengoksidaan penurunan, uh, pengoksidaan penurunan untuk tingkatan 5. Ya? Uh -huh. Okay, sebelum kita pergi soalan, cikgu kongsikan dulu ini cuba hafalkanlah sirinya. Wow. Ha, banyaknya. Kita nak kena tahu susunan dia. <laughs> ya. Nah, itu sebab dia okay. aras yang suka saya sedikit. Boleh saya boleh hafal tak yang ini. Saya oh. boleh tahu semua. Boleh ingat sampai bawah ni, Sampai AG ini. Ha, ya. saya buatkan satu lagu lah. Bukan satu nak kata lagu. Ha, nah, ini yang best ni. Arah. Boleh, okay, dengan cikgu Nani? share. share. Okey, okay, saya baca, cuba a uh, warni dengan sisi tengok nah. sini betul tak? Okey, okay, boleh. Cikgu cik cepat, cepat nyanyi. Cikgu nak main ke? Tak payah. Oh, tak payah. Ya. Okay. Okey. Okey. Okay. Okay. Boleh janganlah bukan, bukan lagu. Uh, Okey, asal kata um, a okay. buat lah uh -huh. Tengok sini. Okey, okay. saya tengok. Okay. Kalau nak cari uh -huh. Muhammad Ali Zainal, uh -huh. feri uh -huh. sampai pulau Hantu Cuba. Maksudnya saya ikut sini. Oh. Wow, ah, okey. Banyak tu. So, dataset itu dan lain-lain pun lebih kurang samalah kena kena fahamkan siri ini. Okey, mm -hmm. kalau turun ini maksudnya mudah untuk dinyacas. Mm -hmm. Kalau naik ini maksudnya uh, penyesaan logam. Okey. Mm -hmm. Yang ini juga uh, kereaktifan. Kalau contohnya, oh. okey. Sorry. terkena betul right. saya. Contohnya kita ada aluminium dengan zinc. Hmm. Aluminium lebih tinggi kan? Hmm. So aluminium lebih aktif daripada zinc. Hmm. Itu cara kita gunakan siri elektrokimia ini. Okey, okay? faham? Okey, kita akan gunakan siri itu untuk menjawab soalan ini. Contohnya hmm. dia uh, yang ini, Yang ini dia dia suruh cari, dia apakah kedudukan karbon hmm. dalam siri kereaktifan logam? Hmm. Kalau yang tak boleh hafal tadi, Habislah, ha, tak boleh jawab kan? Tak boleh jawab, betul. Okey, tak apa. Untuk ini, kali ini cikgu sharekan di sini. Mm -hmm. So, kalau ini, inilah siri dia. Mm -hmm. Nampak di sini C, di antara aluminium dengan zinc. Mm -hmm. Jadi, jawapan dia aluminium dan zinc lah. C. Uh, okay. So, soalan ini memang you kena berpandukan ini. Tapi dalam kertas soalan tidak diberi ya. Kena uh, kena ingatlah. Cuba lah. ingatkan ha -ha. dia. Mm -hmm. Okey. Kalau nak cari Muhammad Ali, saya skip C. Ali, Zainal, Zainal. Ferry sampai Pulau. Kuba. Ya, Kuba. Okey, okay. tak pula kita sama kat sini. Mhm. Okey, soalan yang seterusnya dia juga akan gunakan konsep yang tadilah siri uh -huh. elektrokimia ataupun siri kereaktifan logam. Uh -huh. Contohnya dia bagi dia kata X ya. Uh -huh. X dia ada logam X, uh -huh. dia masukkan dalam larutan kuprum 2 sulfat, masukkan dalam zinc sulfat. Uh -huh. Okey, dia bagi observation, pemerhatian siap-siap. Uh -huh. Okey. So tipsnya ialah bila nampak sini kena buat dua kerja. Okey. Kalau ini something happen ada perubahan kan? Ada. Maksudnya kita letak tick. Uh -huh. uh -huh. Kalau tick itu maksudnya X ini dia boleh menyesalkan kuprum. Kalau uh -huh. kita susun dia X itu mesti lebih tinggi pada kuprum. Okey. Uh -huh. Kita masukkan dalam zinc sulfat. Tak ada apa-apa. Uh -huh. So maksudnya zinc lebih tinggi tapi X itu lebih bawah. Uh -huh. uh -huh. Okey, kita gunakan matematik saya buat dalam bentuk matematik. Okay. Ini maksudnya lebih besar tu maksudnya lebih tinggi lah. Mm -hmm. Ini lebih bawah. Cantumkan dua ni, kita dapat ini. Mm -hmm. So that's why kita dapatlah jawapan dia. Alright. Itulah. Itu dia. Kalau kita ikutkan, okay. kan sebenarnya banyak kita nak belajar ya mm. sebenarnya Betul, dengan cikgu, cikgu ni mm. macam-macam tips yang diberikan. Betul. kalau calculation tadi sisi ingat kena buat dalam uh, jadual dululah, mm -hmm. dalam bentuk apa arrow tadi kan? Yeah. Macam tulah ikan tu lah. Ha, macam-macam tips yang dia kongsikan bersama dengan kita. Betul. Jadi uh, tapi kan kita kan masa ni amat mencuburi, mencuburi. Yeah. Teacher. Yeah. Uh, kalau boleh kita sebagai apa orang kata boleh jadi student juga teringin untuk uh, tahu juga mm -mm. mm -mm. mm -mm. Kalau mm -mm. teacher ada tips yang boleh dikongsikan kepada murid-murid mm, luar secara ini, ringkas cakuli. Mm. Ya, yeah. jadi uh, seperti mana saya kata murid-murid cuba gunakan e yang saya kongsikan tadi. Mm -hmm. Lepas tu uh, kena hafal apa bukan hafal lah kena tahu susunan siri elektrokimia mm -hmm. lepas tu buat banyak-banyak latihan practice makes perfect mm -hmm. ha yeah. banyak betul ilmu dan juga perkongsian 31 tahun mengajar tu yeah. yang dirangkumkan memang tak sempat sebenarnya tapi mm -hmm. itulah dia apa yang kita dah dapat tu kita kena betul-betul ingat betul tak wani mm. betul lebih-lebih lagi cikgu ni merupakan guru cemerlang jadi mm. wani sendiri uh, merasakan um, sangat teruja untuk belajar dengan guru cemerlang. Jadi anda semua perlu mengambil inisiatif ini untuk skor dalam mata pelajaran kimia kertas satu tak lama lagi. Ya yeah, betul. Jadi kita doakan kepada adik-adik kita ya murid-murid di luar sana mm. untuk menjawab aa, apa paper chemistry aa, kertas satu yeah. ini dengan baik sekali ya. Betul. Mm. Dan skor, okey, usaha tangga kejayaan. Mm, Oleh kita itu, nak tahu mm. lepas ni subjek apa agaknya bersama dengan cikgu mana? Yeah. Ha, kena saksikan Road to Success SP. PM 20. 2020. 20. bersama dengan saya Sisi Iman. Dan saya Wani Keri. Jumpa lagi. Bye-bye.